Pengurusan tertinggi rela telah bersetuju agar semua pengurusan berbayar anggota rela di 98 pusat khidmat komuniti rela ditamatkan berkuat kuasa 1 September 2018. Alright, menurut surat ni lah. And surat ini kami dah periksa daripada sumber-sumber yang sahih bahawa surat ni memang sah. Surat ni memang sah. It's legit. Biar apa pun kata rela, surat ini sah. Jadi di dalam kandungan surat tersebut, ada dinyatakan dengan jelas jabatan ini tiada halangan bagi pengurusan rela secara sukarela tanpa melibatkan bayaran allowance. Memang jelas. Alright. Okay, perhatian dan kerjasama and so on and so forth lah. So surat ni dikeluarkan. Kemudian daripada itu, laman web The Third Force, iaitu milik saya, alright, telah publish, telah paparkan semula artikel daripada Abu Lehman. Alright. Dan sejurus selepas itu, kami mendapat maklumat bahawa before that, artikel saya ni dia tular di on the internet, dan ada juga beberapa pihak yang cut and paste, ada artikel cut and paste, lepas tu benda tu dia tularkan menerusi WhatsApp dengan WeChat. Jadi benda ni memang the readership was very wide lah. Mengapa ada pihak-pihak atasan yang cuba disband rela? Okay, jadi inilah satu tujuan press conference ni. Jadi kami nak buat penerangan sedikit lah, apakah yang menakutkan sangat kerajaan yang ada sekarang. Nah, apa yang ditakutkan oleh kerajaan Dr. Mahathir Mohamad yang memang bertujuan untuk menubuhkan republik di Malaysia dengan beransur-ansur dengan memusnahkan UMNO, dengan cripple Barisan Nasional. Apa yang diinginkan adalah satu republik, one party system, alright. Dan mereka khuatir bahawa mereka khuatir rela ini akan beransur-ansur bertukar menjadi the third force. Itulah yang ditakutkan kerajaan Dr. Mahathir. Jadi telah dikeluarkan satu arahan rahsia supaya rela ini dibubarkan. Now, di press conference ini, misalnya kata, di press conference ini, we were supposed to have some rela representatives here. Tetapi kami mendapat maklumat bahawa mereka diberi amaran sekeras-kerasnya supaya tidak hadir ke PC ini. Ya, jadi di dalam press conference ni, saya ingin mengutarakan rasa bimbang saya terhadap situasi semasa yang berlaku di negara ini. Ya, it seems that dia lebih draconian, dia lebih teruk daripada semasa zaman pemerintahan Dr. Mahathir pada tahun 1981 hingga 2003. Okay, mereka nak membubarkan segala apa pasukan yang dikhuatiri akan jadi third force, jabatan-jabatan agensi-agensi kerajaan, pengarah-pengarah, lembaga pengarah di suruh letak jawatan. Yeah, so all this is happening, dan ini sangat-sangat membimbangkan. Yeah,